Tapi jumpa dengan dia, saya tak ada saya patut. 2 bulan kita, 2 bulan di mana dengan dia. Sama ada jadi. Kalau tahu, dalam video ni dia bagi serentak. Kalau 2 bulan so, anggotnya kalau dia dari tahun kalau saya bawa kakek, kita beli. Kita makan. Dia 100 besar. Dia guna gong sebab tu. Kalau dia kuangkan lagi, dia tu makan belakang sama orang. Buat tu lah. Mesti sekali, saya sehari. Pagi ke mana? Kalau semua orang nyawa, sedang itu. Tak ada, kita ada hujan ini, harus kita. Mana bukan nak punya sama orang. Kita beli ataupun kurang. Tapi guna gong ni sebab tu. Saya tahu. Ada kita buat dulu, kita tahu. Orang tu nak panjang. Orang tu dia. Sebab tu dia, maksud. Bapak ni kita tahu. Jika sading, ada bentuk muka hijau makan. Makan tak baik. Aku cicak makan tak gamu. Makan aku cicak. Mungkin bisa kata. Tak ada pilihan tu. Aku cicak atau minta lagi. Dia kata, aku tak selai. Aku tak minta lagi. Aku tahu aku cicak. Kalau bisa tak selai. Ada pun guna ni. Guna dengan resedung kuat. Resedung ni kalau orang batuk resedung lah. Punca dia resedung. Punca dia tak perempatan berlaku. Tapi resedung tak ada ilan. Bawa pergi jabat ke kolam. Air dia bocor. Masa dekat walaupun dia kata apa? Awak ni darah lebih banyak. Nak operate. Dia kata, biar nak operate pun. Tapi gunakan ni, ilah batuk pergi jabat. Dia kata, tak hamu mahal ke tak kerja? Dia kata, bos cari siapa? Tak boleh batuk. Oh, tak boleh batuk. Tanya juga batuk. Dia susah kat dia. Gunakan ni lah. Guna tu. Kelah pun berkurang ni. Guna tu. Guna tu cari di hospital. Lepas tu langsung tak pergi hospital. 8 tahun lelah. Kita mungkin bocor lelah kecil. 8 tahun lelah tua je. Masa Kuala Lumpur tu masa kita buat ada camp dekat Kambil Haila. Bukan hujan tu lah 8 tahun. Balik-balik guna ni alhamdulillah dengan izin Allah. Yang ni lelah tak ada. Tak ada di hospital. Saya di hospital. Saya accident. 2017. Saya orang tu belakang. Saya orang tu dengan anak tu belakang. Pecah dia pohon ni. 14 hari kata kaki. Waktu lah saya